Bertemu kita di dalam channel PSV @Cikgu Lily. Kali ini kita akan mempelajari asas penggunaan Adobe Illustrator. Dalam video ini, kita akan belajar mengawal ketebalan garisan luar iaitu stroke. Buka aplikasi Adobe Illustrator. Klik pada butang File dan pilih New. Pada paparan utama, tersedia beberapa pilihan reka letak seperti Mobile, Web, Print, Film and Video dan Art and Illustration. Untuk perkongsian kali ini, saya menggunakan pilihan Print. Di sini tersedia beberapa pilihan saiz kertas. Saya menggunakan kertas bersaiz A4. Kemudian diteruskan dengan memilih posisi kertas dalam kedudukan melintang. Akhir sekali, pilih ukuran dalam kiraan sentimeter. Teruskan dengan menekan butang Create. Kali ini, saya akan menghasilkan objek segi empat dengan menggunakan Rectangle Tools. Objek yang terhasil adalah dalam hitam putih. Putih pada bahagian fill dan hitam pada bahagian garisan ataupun stroke. Ketebalan stroke boleh diubah dengan menekan kotak stroke untuk membawanya ke hadapan. Ketebalan stroke diukur dalam kiraan point. Warna untuk stroke boleh diubah menggunakan palet warna yang disediakan. Begitu juga dengan warna pada bahagian fill. Saya mengecilkan objek segi empat dan menghasilkan sebuah objek berbentuk bulatan. Kemudian, saya mengecilkan kedua-dua objek tersebut. Apa yang terjadi adalah ketebalan stroke tidak berubah meskipun saiz objek telah dikecilkan. Untuk menyelesaikan situasi ini, saya akan undo setiap pergerakan terlebih dahulu. Kemudian, saya klik Edit, Preference dan memilih butang General. Di sini terdapat pilihan Scale Stroke and Effect. Tandakan tik pada kotak untuk mengaktifkannya. Sekali lagi, kita cuba kecilkan semula kedua-dua objek. Cuba lihat, kali ini stroke turut sama mengecil mengikut kadar banding objek yang telah dikecilkan. Sekian untuk kali ini. Selamat mencuba. Jangan lupa like dan subscribe channel PSV @Cikgu Lily.